Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua anak-anak? Cikgu harap semuanya dalam keadaan sihat. Duduk rumah dan jangan keluar. Okey, untuk minggu ni kita akan teruskan sesi pembelajaran kita. Walaupun dalam cuti, walaupun awak semua bercuti, tetapi kita tetap kena teruskan sesi pembelajaran kita. Okey. Sebelum tu, kita mulakan sesi pembelajaran kita dengan bacaan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma fatah alaina hikmataka wa insyur alaina min hadzaini rahmatika. Ya arhamar rahimin, rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wa hlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Semoga semua anak-anak murid cikgu dapat diterangkan hati dan mudah untuk menerima pembelajaran. Okey, untuk hari ini cikgu nak sambung buku teks. Awak boleh rujuk buku teks awak muka surat 43, kenali anggaran. Okey, tajuk ni agak mudah. Okey, anggaran ni satu proses untuk kita mendapatkan nilai ataupun kuantiti yang hampir tepat. Yang hampir tepat. Kita tak perlu kira, tapi kita menganggarkan. Okey, awak boleh tengok contoh yang diberikan tu. Contoh nombor satu, anggarkan bilangan buku yang Faris bawa. Okey, ni Faris. Okey, yang ni kita bagi nama dia Laila. Okey, Laila kata saya bawa 10 buku. Okey, tengok buku Laila. 10. Buku Faris, kita nampak lagi banyak daripada Laila. Kan? Okey, jadi kita boleh anggarkan bilangan buku yang Faris bawa lebih daripada 10. Kita tak tahu jumlah dia berapa, tapi kita anggarkan lebih daripada 10 sebab kita tengok buku Faris ni lebih tinggi daripada buku Laila. Okey, kita pergi pada contoh nombor 2. Contoh nombor 2, anggarkan bilangan bola di dalam kotak merah. Ni kotak merah. Okey, ini kotak hijau. Okey, katakanlah kita bagi nama budak ni Ana. Ana kata kotak merah lebih kecil daripada kotak hijau. Kotak merah lebih kecil daripada kotak hijau. Okey, Abu ni Abu. Abu pula kata bilangan bola di dalam kotak merah kurang daripada 16. Okey, dalam kotak hijau ni dia dah bagi tahu dalam kotak hijau ni ada 16 bola. Okey, kotak merah lebih kecil daripada kotak hijau. Jadi, sebab tu Abu anggarkan bilangan bola dalam kotak merah kurang daripada 16. Okey? Jadi, sebenarnya bila kita membuat anggaran, kita boleh gunakan perkataan ni yang dia dah hitamkan ni. Lebih daripada, lebih kecil daripada, kurang daripada. Kita boleh gunakan perkataan-perkataan ini ketika membuat anggaran. Okey, selain tu, kita juga boleh gunakan perkataan hampir sama ataupun lebih kurang. Itu pun perkataan-perkataan yang kita boleh gunakan. Okey, kita teruskan dengan muka surat 44. Okey, tengok contoh nombor 3. Berapa banyak butang di dalam balang biru? Ni balang biru. Kita tak tahu berapa butang yang ada dalam balang biru. Okey. Butang di dalam balang biru lebih daripada balang oren. Ni balang oren. Balang oren, butang dalam balang oren ada 15. Dia dah bagi tahu.
Okey, butang di dalam balang biru kurang daripada balang merah. Ni balang merah. Okey, dalam balang merah ada 25 butang. Okey, jadi macam mana kita nak buat anggaran? Jadi, butang dalam balang biru ni, dia kurang daripada balang oranye. Lebih daripada balang oranye tetapi kurang daripada balang merah. Jadi anggaran dia, butang di dalam balang biru lebih kurang 20. Nampak? Perkataan yang digunakan adalah lebih kurang. Dia anggarkan. Itu perkataan untuk membuat anggaran lebih kurang. Macam mana nak tahu? Sebabnya tadi dia dah, kita pun boleh nampak sendiri dalam balang biru ni, dia lebih daripada balang oranye tetapi kurang daripada balang merah. Jadi kita anggarkan butang di dalam balang biru lebih kurang 20. Okey, cuba kita pergi pada uji diri tu. Kita jawab soalan uji diri. Anggar bilangan tomato di dalam kotak biru. Ni kotak biru, kita tak tahu berapa, dia suruh kita anggarkan. Dalam kotak oranye. Ni kotak oranye. Dalam kotak oranye ni ada 30 biji tomato penuh. Kotak biru ni pula separuh daripada kotak tu yang berisi. Okey, jadi berapa kita nak anggarkan? Kita boleh guna perkataan lebih kurang ataupun kurang daripada. Buah tomato di dalam kotak biru kurang daripada 30. Kalau kita nak letak nombor, mungkin kita boleh katakan buah tomato di dalam kotak biru lebih kurang 15. Sebab kita nampak macam separuh kotak kan? Ni penuh 30. Ni separuh kotak, kita boleh anggarkan dengan perkataan lebih kurang 15 biji. Okey, kemudian tengok yang nombor 2. Anggar bilangan botol jus delima yang boleh dimuat di dalam kotak. Okey. Dia suruh anggarkan berapa botol jus delima lagi yang boleh kita muatkan dalam kotak. Berapa nak letak? Apa perkataan yang kita nak gunakan? Kita boleh gunakan perkataan lebih daripada ke kurang daripada. Ataupun lebih kurang. Yang mana satu? Okey. Kita mungkin boleh kata lebih kurang 4 botol. Kita tak boleh nak kata lebih daripada 4. Ataupun hampir sama. Okey. Jadi anggaran ni kita boleh gunakan beberapa perkataan tu. Okey. Mungkin kita boleh kata hampir sama dengan 4. Sebab yang ni dia letak 4 muat kan? Jadi kita nak tambah lagi 4. Kita boleh guna perkataan hampir sama 4. Okey, faham anak-anak? Okey, bila dah faham, nanti jawab soalan yang cikgu akan berikan selepas ini. Assalamualaikum, terima kasih.